ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada semua jentera pilihan raya, khususnya bagi Dun Sungai Ramal, Dun Balakong dan Dun Kajang, dan umumnya kepada jentera pilihan raya peringkat negeri Selangor. Dan penghargaan khusus kita berikan kepada jentera bantuan, jentera pembantu yang datang daripada Perak, datang daripada Putrajaya, datang daripada Labuan, datang daripada Kuala Lumpur, datang daripada Paya Besar dan lain-lain kawasan yang sudi menginfakkan masa, tenaga, wang ringgit untuk memberikan kemenangan kepada Dun Sungai Ramal ini. Ya sekalian, hanya Allah sahaja yang melihat dan memberikan ganjaran, insya-Allah. PM Best, pilih bersih dan stabil, bukan untuk diperkecil.